أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهينا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا
ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم muslimun. Sidang Jumat yang mulia, kita di bulan yang mulia ini mengingatkan kita kepada baginda Nabi SAW, karena bulan inilah bulan yang dilahirkan baginda Nabi kita SAW, dan patut sekalilah kita gembira bersyukur kepada Allah di atas nikmat, supaya tidak ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat lahirnya Nabi kita SAW. Bagaimana tidak, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul bi fadlillah." Hendaklah kata olehmu wahai Muhammad, bi fadlillah, dengan limpah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kamu, yaitu Al-Qur'an Karim, ayat turunkan kepada umat manusia seluruhnya. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih, dan kata olehmu dengan rahmah Allah. Tidak ada rahmah yang lebih besar daripada rahmah yang diberi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada rahmah yang berupa pada Nabi kita SAW. Fabidzalika, maka dengan demikian, walyafrahu, maka hendaklah kamu gembira, kamu suka. Huwa khairum mimma yajma'un, itu ialah lebih baik banyak daripada apa yang kamu mencari dan kamu menghimpun semasa kamu berada di dunia ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kami tidak utuskan engkau wahai Muhammad illa rahmatan lil alamin, melainkan supaya engkau menjadi rahmah kepada sekalian alam. Nabi kita SAW ialah rahmah Allah kepada kita. Allah Ta'ala kasih kepada hamba-hambanya. Dengan demikianlah Allah Ta'ala utuskan Nabi kita SAW. Tidak ada rahmah lebih besar daripada rahmah Allah Ta'ala bangkitkan Nabi kita. Falyafrahu, maka hendaklah kita gembira. Di antara gembira ialah kita mengadakan Maulidur Rasul, kita mengadakan maulid munasabah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas nikmat ini. Rasulullah SAW, Pak yang menjadi contoh tauladan, Pak yang memikulkan segala bebanan, kesusahan, Pak yang dipikul dan ditanggungkan olehnya Nabi kita SAW. Dan Nabi kita lah menjadi contoh teladan, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Laqad kana lakum", sesungguhnya adalah bagi kamu, fi Rasulillah, pada Rasulullah SAW, uswatun hasanah, menjadi uswah contoh teladan, liman kana yarjullah, bagi mereka yang berharap berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal yaumil akhir, dan hari akhirat, wa dzakarallaha katsira, dan mereka itu juga ingat, sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebanyak-banyaknya. Bulan inilah munasabah sekalilah, patut sekalilah kita ulang kaji tentang masalah sejarah Nabi kita SAW. Dan Maulidur Rasul ini juga
hendaklah menjadi titik permulaan dan jadi titik cinta kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Kata wahai Muhammad, jika adalah kamu tuhibbunallah, kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku. Yuhibbukumullah, nasya Allah taala kasih kepada kamu. Wa yaghfir lakum, dan Allah taala ampunkan bagi kamu dzunubakum, akan dosa-dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Ia Allah Maha Pengampun dan Maha Pengasih. Dua perkara yang mesti kita buat, yaitu pertama, kita tunjuk perasaan kasih kita, rindu kita, mesra kita dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ialah kita ittiba', kita ikut sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak menjadi seorang beriman dengan iman sempurna, malaikat apabila adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kasih kepadanya daripada bapaknya, anaknya, dan manusia semua. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hatta yu'minu ahadukum," tidak beriman seorang kamu, "hatta akuna ahabba ilaih," hingga bahwa adalah aku lebih kasih kepadanya, "min walidihi," daripada bapaknya, "wa waladih," dan anaknya, "wa nasi ajma'in," dan semua manusia. Perasaan kasih kita kepada Rasulullah SAW. Coba kita tengok kembali dalam sejarah-sejarah. Di antaranya pada satu kali Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berjalan, tiba-tiba Nabi tarik tangan Nabi tarik tangan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Bila Nabi tarik, Sayyidina Umar yang begitu kasih cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, "La anta ya Rasulullah, la anta ya Rasulullah, sesungguhnya engkau ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli syai', lebih kasih kepadaku daripada semua perkara, illa min nafsi, malaikan daripada diri aku lah." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kata, "La, tidak boleh. Wallazi nafsi biyadihi, tidak. Demi Allah yang diri aku di kekuasaannya, di tangannya, hatta akuna ahabba ilaik min nafsik, hingga bahwa adalah aku saat itu lebih kasih kepada engkau daripada diri engkau." Maka Sayyidina Umar berkata, "La anta ya Rasulullah al-an," sekarang ya Rasulullah, "la anta, engkaulah ahabbu ilayya min nafsi," engkau lebih kasih padaku daripada diri aku ya Rasulullah. Rasulullah SAW sudah al-ana, sekarang ya Sayyidina Umar. Artinya tidak menjadi kasih kepada, tidak menjadi seorang itu beriman dengan sempurna iman, malaikat apabila dia kasih kepada Rasulullah. Ada sebuah hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna rajulan, seseorang datang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, maka dia berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mata sa'ah, bilakah kiamat?" Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sudah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Mala a'dadta laha?" Apakah engkau bercadang untuk kiamat? Qala la syai'. Dia kata, "Aku tak ada sesuatu pun Rasulullah, illa anni, tetapi aku uhibbullah, aku kasih kepada Allah, wa rasulah, dan rasulnya. Aku kasih kepada, aku tak ada apa amal malaikat bahwa aku saling kasih kepada Allah dan rasulnya." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Anta, engkau saling ma'aman ahbab, engkau akan bersama dengan orang yang engkau kasih." Qala Anas, berkata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia kata, "Ma farihna, kami tidak pernah suka bisyai'in, dengan sesuatu farahan yang mensukakan atau menyukakan kami. Tidak ada sesuatu yang kami lebih gembira daripada kami suka bikaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam,
dengan kata Nabi SAW, anta man ahbabta, anta engkau bersama dengan orang yang kau kasih. Qala Anas. Anas berkata, inni uhibbullah wa rasulah. Sesungguhnya aku kasih kepada Allah wa rasulah, dan aku kasih kepada rasulnya. Wa inni, sesungguhnya aku kasih sesungguhnya aku uhibbu Abu Bakar, aku kasih Abu Bakar, wa Umar, dan Sayyidina Umar. Aku kasih kepada Sayyidina Abu Bakar dan Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum, dan aku berharap bahwa aku akan bersama dengan mereka itu di akhirat nanti. Wa illam a'mal, dan jika aku tidak beramal bimithli a'malihim, dengan seumpama amal-amal mereka itu. Karena inilah kita mengadakan Maulidur Rasul. Paling kurang siapa bulan Rabiul Awal ada hati kita cinta kepada Rasulullah, dan Rasulullah sendiri gembira pada hari Nabi kita mati wafat setelah sahabat. Nabi juga SAW gembira dengan hari yang dilahirkan baginda, yaitu ketika ditanya seorang sahabat, kenapakah engkau puasa pada hari Senin? Nabi SAW sudah, Zaka yaumu wulidtu fi, itu ialah hari yang dilahirkan aku padanya. Dan ada satu kali Muaz bin Jabal ketika diutuskan oleh Nabi SAW kepada Al-Yaman, dan ketika Muaz naik di atas kuda, Nabi berjalan bersama dengan Muaz di bawah, berjalan bersama, dan Nabi wasiat, Nabi pesan, Nabi berkata kepada Muaz, ya Muaz, wahai Muaz, innaka, sesungguhnya engkau, asa an la talqani ba'da ami hadha, aku berharap bahwa engkau tak dapat berjumpa dengan aku lepas daripada tahun ini. Wala'allaka, dan aku haraplah antamurra bi masjidi, engkau lalu di masjid aku, hadha wa qabri, dan kuburku. Fabaka Muaz, maka menangis Muaz di firaq Rasulullah SAW. Muaz menangis kerana dia kasih dan cinta kepada Nabi SAW. Kita sekarang ini, kita sebenarnya kasih Nabi ialah selain daripada kita ittiba, selain daripada kita berusaha supaya kita ikut jejak langkah baginda, akhlak baginda, ibadat baginda, kita juga kena bermesra, dan kita juga kena ada perasaan kasih cinta kepada Nabi SAW. Ada hadis riwayat Tabarani an Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, berkata, ja'a rajulun, datang seorang ila Nabi SAW, datang seorang kepada Nabi, faqala, maka dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innaka, sesungguhnya engkau, la habbu ilayya min nafsi, sesungguhnya engkau lebih kasih kepada aku daripada diriku. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau la habbu ilayya min waladi, sesungguhnya engkau lebih kasih kepada aku daripada anakku. Wa inni, dan sesungguhnya aku, liakuna fil bait, aku saning, wa inni la aku, sesungguhnya adalah aku fil bait, di rumah, fa azkur, maka aku ingat pada engkau semua, fama asbir, maka aku tak sabar, hatta atiya, hingga aku datang, fa anzuru ilaik, dan aku tengok pada engkau ya Rasulullah, wa idza dzakartu mauti, dan apabila aku ingat mati aku, wa mautak, dan mati engkau, araftu annaka, aku tahu bahwa engkau idza dakhaltal jannah, apabila engkau masuk ke syurga, rufi'ta ma'an nabiyyin, diangkatkan engkau bersama para anbiya. Dia takut, dia tak boleh jumpa dengan Nabi SAW di akhirat nanti. Wa inni, sesungguhnya aku, idza dakhaltul jannata, apabila aku masuk syurga, khasyitu alla ara, aku takut aku tak dapat tengok engkau ya Rasulullah. Maka setelah dia berkata demikian, maka Rasulullah senyap, Rasulullah tidak menjawab. Maka tiba-tiba Jibril turun kepada Nabi SAW, ayat yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa may yuti'illah, dan siapa yang taat Allah wa Rasul, dan akan Rasul, fa ulaika ma'al ladzina, maka mereka itu akan bersama orang-orang an'ama Allah alaihim, yang memberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala di atas mereka, minan nabiyyin, daripada nabi-nabi, wasiddiqin, dan para siddiq, wasyuhada,
dan orang-orang salihin dan orang-orang saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, dan mereka itulah sebaik-baik teman kita di surga nanti. Kita tak buat Maulid Rasul dan apa sahaja tunjuk perasaan kasih kepada Rasulullah, kecuali kita nak, karena kita tahu bahwa amal-amal kita tak seperti amal-amal Sayyidina Abu Bakar, tidak seperti amal-amal Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali dan para sahabat dan at-tabi'in. Tetapi kita juga berusaha sebanyak kita mungkin buat sebaik-baiknya, dan kita juga berharap supaya amal-amal yang kita tunjuk perasaan kasih sayang kita tergolong masuk dalam bersama dengan ma'aman ahbab serta mereka yang kita kasih. Itu sahaja niat kita di hari ini. Sebab itulah banyak para sahabat kasih sangat kepada Nabi SAW. Cuba kita tengok Bilal radhiyallahu anhu. Bilal ialah awal-awal orang yang mengangkatkan suara azan di Madinah. Beliau berkhidmat sebagai Bilal, menyeru manusia supaya datang salatul jamaah, supaya datang ke masjid. 10 tahun lebih tidak berputus-putus menjadi Bilal kepada Rasulullah SAW. Jadi orang itu kebeh kepada Nabi SAW. Tapi Bilal sini setelah wafatnya Nabi SAW, beliau pergi jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dia berkata, ya Khalifah Rasulullah, wahai Khalifah Rasulullah, inni sami'tu Rasulullah, aku dengar Rasulullah SAW yaqul, Rasulullah bersabda, afdalu amalil mu'min, sebaik-baik amal orang mukmin al-jihad fi sabilillah, ialah berperang berjihad fi sabilillah. Qala lahu Abu Bakar berkata, fama tasya' ya Bilal, akan makkah ya Bilal? Qala, dia berkata, aradtu an urabit, aku nak menjadi askar tunggu di negara-negara Islam fi sabilillah, yaitu nak tunggu takut setengah menyerang negara Islam di jalan Allah Subhanahu wa taala hatta amur, hingga aku mati. Qala Abu Bakar, dan berkata Abu Bakar, wa may yu'adzin lana, siapakah akan bangkitkan azan pada kami? Qala Bilal, berkata Bilal sedang air mata mengalir di atas dua pipinya, dan dia berkata, ini sesungguhnya aku, wahai Khalifah Rasulullah, la u'adzin li ahad, aku tidak akan azan bagi seorang pun ba'da Rasulillah, selepas pada Rasulullah SAW. Qala Abu Bakar, berkata Abu Bakar, bal ibqa, wahai akan duduklah di sini, wa adzin lana ya Bilal, dan akan banglah untuk kami. Qala Bilal, berkata Bilal, in kunta qad aqadtani li akuna lak, wahai Abu Bakar, wahai Khalifah Rasulullah, kalaulah engkau merdekakan aku dulu untuk engkau menjadi orang engkau duka, tak boleh pergi ke mana, faliyakun maturi, maka hendaklah jadilah apa saja yang engkau nak. Wa in kunta aqadtani, dan jika engkau sanggup merdeka dengan aku lillah, kerana Allah, fada'ni, maka hendaklah biar aku. Wa ma ataita lillah, dan apa yang akan niat memerdekakan aku kerananya. Qala Abu Bakar, berkata Abu Bakar, bal antaqtuka lillah, aku merdekakan karena Allah ya Bilal. Maka kemudian Bilal sampai pergi kepada Asyam dalam keadaan murabitan fi sabilillah, dia menjadi tentera Allah Subhanahu wa taala, berjihad fi sabilillah, dan dia berkata untuk diri dia, berkata berkenaan dengan diri dia, dia kata dalam kutip, aku tak mampu an abqa fil Madinah, aku tak mampu nak duduk di Madinah ba'da wafati Rasulullah, lepas daripada Rasulullah SAW wafat. Wa kana idza arada an yu'adzin wajah, dan adalah bila selepas pada Nabi wafat, bila dia kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sebab dia sebab tak boleh sebab kalimah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kalau cintanya, kasihnya kepada Rasulullah SAW, dan dia menangis, dan dia pun pergi kepada Asyam. Selepas beberapa lama, dia nampak bermimpi jumpa dengan Nabi SAW. Nabi sabda dalam mimpinya, Nabi kata, ma hadhihi jafwa ya Bilal, apa ini kerenggangan, sebab apa kau boleh senyap ni, sebab apa kau boleh enggak ni, jauh ni. Qala Bilal, apa ni? Ya Bilal, ma ana antazuruna, adakah tak sapa
lagi nak ziarah kepada kami. Rasulullah SAW bersabda dalam mimpi dia, maka Bilal pun daripada waktu pagi tadi dah keluar pada Syam, ngadap pada Madinah, ngadap terus kepada kubur Nabi SAW, dan dia masuk di kubur Nabi. Dia menangis dalam keadaan menangis, dan dia rosak kubur Nabi SAW. Dia rosak situ, pegang dengan tangan dia, jamuh dengan tangan dia. Maka tiba-tiba Al-Hasan dan Husain, Hasan Husain datang. Maka bila nampak Hasan Husain, dia peluk Hasan dan peluk Husain, kunjung Hasan, kunjung Husain, dan dia menangis pada ketika itu. Dan Hasan Husain pun berkata kepada Bilal, dia kata, "Nashtahir, kami saat itu rasa nak dengar, lama kami tak dengar. Antu'adzina fi sahab, kami nak dengar akam pada waktu sahur. Pada waktu sahur itu awal, atau ada setengah kata subuh. Tak apalah, tapi yang pentingnya pakak sebut bahawa kami," dia kata Hasan Husain kata, "Rasa nak dengar lah, lama tak dengar suara Bilal." Bila Bilal naik bed, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pada ketika itu riuh manusia, riuh orang di Madinah. Dan pada ketika dia kata asyhadu an la ilaha illallah, riuh orang Madinah pakak tubik. Dan bila dia kata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, orang semua lelaki, perempuan pakak tubik semua pada ketika itu tubik. Dan mengikut hadis riwayat At-Tabarani, dia berkata, tidak pernah nampak hati orang yang banyak, orang lelaki dan perempuan, menangis seperti hari itu. Karena bila dengan Nabi SAW ialah tidak bercerai dan tidak berasingan. Bila sebut Nabi adalah bila di situ. Bila atau kepel Nabi SAW. Dan pada satu kali pula, bila ni ialah dia nangis karena terlalu cinta kepada Nabi SAW. Kita seperti juga di hari ini, dia akan ada perasaan kita cinta, kasih kepada Nabi SAW, tapi tidak jadi tahakkuk dan tidak akan menjadi berjaya cinta kita saat ini kalau kita tidak iktimat Rasulullah SAW. Selain pada hati kita terikat dengan Nabi, begitu juga kita ikut Nabi SAW. Satu ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pergi ke Syam. Sayyidina Umar pergi ke Syam. Bila sampai Syam, jumpa Nabi lah sana, orang bakal minta suruh Sayyidina Umar minta Bilal bel. Maka Bilal pun bel. Bila bel, semua para sahabat orang yang ada di Syam semua menangis. Dan pada ketika wafat, ketika mati Sayyidina Bilal, nangis isteri dia. Dan pada ketika itulah bila nak mati itu, bila berkata kepada isteri dia, la tabki, tasafiyallah wa tanqil ahibbah Muhammad dan Rasulullah, yaitu kita akan berjumpa dengan kekasih-kekasih kita, orang-orang yang kita cinta, dan yaitu Muhammad dan sahabat-sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li 'azimi sultanik. Allahumma la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, khairu nabiyyin arsalahu Allah ila al-'alami kullih bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah Nabi yang paling lebih sekali alam itlaq. Bila kita itlaq, bila kita sebut manusia di muka bumi ini, orang yang paling lebih sekali ialah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada orang tanda sejarah seorang manusia di dunia ini, dan tidak ada seorang yang mencatat sejarah manusia, seorang pemimpin atau lainnya dalam dunia ini seperti mencatat sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
mereka sebut semua rupa Nabi. Dan mereka sebut semua rupa Nabi, bentuk Nabi, akhlak Nabi, jalan Nabi dan semua cara hidup Nabi, pergaulan Nabi dan semua ibadat Nabi, dan semua ditanda dan dicatat. Bagaimana tidak? Nabi SAW ialah Nabi Ar-Rahmah, Nabi Ar-Rahmah, Nabi yang menjadi rahmah kepada sekalian alam. Dan Nabi Muhammad SAW ialah Nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala sendiri puji. Siapa lagi nak puji? Dan tak ada dah manusia yang dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah Taala sebut, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau di atas akhlak yang tinggi, akhlak yang besar. Tidak ada akhlak yang lebih mulia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi juga sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala sebut kemuliaan Nabi, Allah Taala sebut bahawa apabila disebut nama Allah akan disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita berazan asyhadu an la ilaha illallah, kita juga asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila sebut Allah, sebut Rasul. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri ialah Tuhan yang selawat kepada Nabi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan Rasul, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat yusalluna 'alan nabi, selawat di atas Nabi. Oleh itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang paling mulia, orang yang menjadi contoh teladan kepada kita dan kepada semua manusia. Hendaklah kita ambil akhlak Nabi, ibadat Nabi. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, Nabi semaya hatta tatawarrama qadamah, Nabi semaya saya membekak kaki-kaki. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beribadah, ibadat Nabi tidak ada kita nak boleh banding. Dan kita nak tengok, kalau kita nak tengok orang yang akhlak baik, tak ada. Kana khuluquhul Quran. Ditanya Siti Aisyah radhiyallahu anha, bagaimanakah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qalat, berkata, kana khuluquhul Quran. Adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Quran. Quran hak hidup ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi praktik dan Nabi laksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sesuatu yang disuruh, tidak ada mana-mana syariat kecuali Nabi lah awal-awal orang yang melakukan. Oleh itu Nabi lah sallallahu alaihi wasallam yang patut kita ikut sama ada. Dalam bentuk ibadat, akhlak, di antara akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tengok, kita baca berjanji, yaitu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam syadidul haya. Nabi sangat malu. Nabi menjadi orang yang malu. Manusia kalau tak malu habis maruah. Bila habis maruah, orang tidak segan, orang tidak perencai, orang tidak segan kepada butuh manusia dengan akhlak. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bu'istu li innama bu'istu." Sesungguhnya dipakai aku li memakarimal akhlak. Dipakai aku untuk sempurnakan akhlak. Tak ada amal hal lebih banyak daripada akhlak. Kita nampak di hari ini ibadat boleh jadi lebih mudah daripada berakhlak. Akhlak lebih payah lagi. Semaya boleh jadi mari belaka, mari di masjid Jumaat, mari semaya Jumaat. Tapi apabila berlaku pertelingkahan di antara suami isteri contohnya, apa yang jadi? Artinya akhlak kadang-kadang lebih payah daripada beribadat. Sebab itu Nabi kata, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Di antaranya ialah haya, malu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu, Nabi rendah diri. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjahit kasut, menampung kain, memerah susu. Dan Nabi juga sentiasa berkhidmat kepada istrinya dan kepada anak istrinya. Dan Nabi juga cinta kasih kepada fuqara dan orang miskin, dan duduk bersama mereka dan ziarah orang sakit, dan begitu juga ikut jenazah. Dan Nabi tidak menghinakan orang sesat dan orang miskin. Nabi juga orang yang sangat memaafkan kepada manusia. Terima orang minta maaf. Nabi juga tidak berjumpa dengan seorang kecuali Nabi tidak berjumpa dengan seorang dengan apa yang dia benci. Dan Nabi berjalan di belakang orang-orang itu dan di belakang hamba. Dan Nabi juga, Nabi sallallahu alaihi wasallam di
tidak marah karena Nabi marah karena Allah Subhanahu wa taala. Nabi setuju, reda karena Allah Subhanahu wa taala. Nabi berjalan di belakang sahabatnya dan Nabi membiarkan malaikat di belakangnya. Dan Nabi juga naik unta, kuda, bagal, hemar. Dan Nabi juga ketika Nabi lapar, Nabi parut dan Nabi ikat batu di perutnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan Nabi diberi gedung dunia ini dan bukit menawarkan emas, tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan tidak terima. Dan adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi tidak banyak lalu dan Nabi berjumpa dengan sesiapa pun Nabi akan memberi salam. Inilah di antara akhlak Nabi yang patut kita tiru. Dan begitu juga Nabi memanjangkan, melanjutkan as-salah bila Nabi sembahyang berseorangan. Dan Nabi juga memendekkan khutbah. Dan Nabi juga menjinakkan orang yang mulia. Dan Nabi memuliakan orang yang mempunyai kemuliaan. Dan Nabi juga bergurau dan yamzah, yaitu buga, kelono. Dan Nabi tidak berkata perkara yang benar. Itulah di antara akhlak-akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di antara akhlak Nabi juga, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, baginda apabila seorang tegurnya, dia akan berdoli. Baginda bercakap dengan lembut. Baginda tidak bercakap tengah-tengah orang lain bercakap. Dan Nabi juga bila dia nak suruh, dia tunjuk dengan tangan je. Nabi juga sentiasa dia senyum. Dia tidak suka tapi dia senyum. Baginda berjabat salam. Apabila baginda berjabat salam, baginda tidak tarik sehingga orang yang berjabat dengan dia tarik lebih dulu. Dan baginda juga berjalan dengan rendah diri. Dan baginda juga tegur budak-budak dengan kasih sayang. Baginda juga hormat orang tua. Baginda tunjuk kepada orang dengan rahmatnya. Rahmat, kesiapanlah, kasih sayang. Rasulullah Bashir wa nadhira. Ialah Bashir, orang yang menakutkan orang yang deraka kepada Allah. Dan orang yang memberi gembira, berita gembira kepada orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi penuh rahmat. Allah Ta'ala sifat dalam Quran kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul daripada diri kamu, azizun alaihi ma anittum. Ialah yang sangat menjadi keberatan padanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu. Harisun alaikum, yang lapor di atas kamu. Bil mu'minin raufur rahim, dengan orang mukmin. Ghafur, dia mengampun. Rauf, dia lembut. Rahim, dan dia rahmat, dia kesian belas. Dalam Al-Quran Al-Karim, lafa ar-rahmah, lafa ar-rahim, ar-rahman. Ar-rahman ada sebut oleh Al-Quran 57 kali. Ar-rahim ada sebut 115 kali. Ar-rahim, ar-rahim ada 115. Satu di antara 115 Ar-Rahman, yaitu 57, 114. Hak tu hak Allah Subhanahu wa taala, tapi hak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu satu. Tuhan sifat Nabi sebagai Rahim pada ayat surah Taubah ayat 128 yang saya baca tadi, yaitu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi lah rahmah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi menjadi rahmah kepada sekalian alam. Oleh itu kita hendaklah berakhlak dengan rahmah, dengan kesian belas. Hendaklah kita pandai berkira, jangan kita suka berbalah. Dan di antara akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bila Nabi datang pada satu tempat, Nabi tidak suruh orang cadang tempat untuk dia duduk. Baginda tak halal. Nabi tak halal kaki ketika Nabi duduk hadap kepada mana-mana. Dan Nabi juga tidak akan bangun bila Nabi duduk bersama dengan tetamu. Hanya tetamu itu bangun dulu. Nabi SAW juga, siapa yang duduk dengan Nabi akan ada perasaan senang hati, senang karena dapat ilmu. Baginda juga tolong dengan apa yang baginda ada. Dan baginda bila ada orang maki, orang kata pada baginda senyap saja. Perbuatan yang akhlak baginda adalah Al-Quran Karim. Semua perbuatan Nabi SAW adalah Al-Quran Karim. Di hari ini kita telah bukti kalau tidak ada orang yang lebih pada Nabi. Nabi menciptakan 20 negara, orang yang memerintah dengan pemerintahan yang berpusat di langit,
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi memerintah dengan Al-Quran, Nabi memerintah dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Pusat pemerintahnya di langit tidak ada malaikat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada orang, tidak ada kejayaan seperti kejayaan yang dicapai oleh Nabi. Hujung-hujung hayat Nabi, orang masuk Islam 1.240.000 lebih kurang. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dapat mencipta pemimpin-pemimpin lebih daripada 8.000 orang, 1.000 lebih terdiri pada orang perempuan, dan 6.000 lebih terdiri daripada orang lelaki. Inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yasna'ur rijal, buat orang lelaki. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un 'an dzikrillah. Yaitu dua orang yang tidak melalaikan mereka oleh perniagaan, oleh kehendak dan oleh lopo kepada dunia. Inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut dan Nabi bina orang bangunlah pada masjid. La masjidun usisa 'ala taqwa min awal yaumin ahabbu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sesungguhnya masjid yang bangunkan di atas takwa, di atas asas takwa. Yang kalah paling berhak berdiri padanya, pada dalam masjid itu. Dalamnya ada orang-orang lelaki. Yuhibbuna an yatatahharu, wa suka mensucikan hati mereka daripada segala kekotoran. Wallahu yuhibbul mutahhirin, dan Allah Taala lah kasih kepada orang yang suka bersihkan hati. Oleh itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita nak pandang apa lagi? Nak pandang kita bertahan tiba-tiba. Bertahan tiba-tiba pemimpin mana sejak ada dunia? Tidak ada orang yang paling banyak berjaya. Tidak ada orang paling banyak disebut dalam dunia ini mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang dipuji sebab telah dinamakan Nabi Muhammad orang yang banyak dipuji. Qala Allah azza wa jalla, "Wa lam yazal qalan alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Warḍallahumma 'anil khulafa ar-rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyatus sahabati ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma man arada bil Islam wal muslimin khairan فوفقه إلى كل خير ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, kami mohon dan kami menadah tangan kepada Engkau ya Allah. Terimakanlah doa-doa kami. Ampunkan dosa-dosa kami. Ampun dosa-dosa ibu bapa kami. Ampun dosa-dosa anak-anak kami. Ampun dosa-dosa ahli kampung kami. Ampun dosa-dosa orang Islam seluruh dunia ini ya Allah. Ya Allah, berilah petunjuk dan hidayah kepada kami ya Allah. Dapat kami ikut sunnah Nabi Engkau ya Allah. Dan kami dapat berakhlak dengan akhlak baginda Nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami mohon pada Engkau ya Allah. Terimakanlah doa kami ya Allah. Jadikanlah hari ini hari yang barakah untuk kami ya Allah. Kami dapat sedar dan kami dapat kabar ya Allah. Dan jadilah kami orang yang sentiasa datang ke masjid Engkau ya Allah. Dapat salatul jamaah setiap waktu. Dapat memegang ke Al-Quran Karim. Dapat kami membaca Al-Quran Karim setiap hari ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami orang yang saleh ya Allah. Jauhkanlah anak-anak kami semua ya Allah daripada segala jenis penagihan, dadah, ganja, getam dan sebagainya ya Allah. Jagalah mereka ya Allah. Kalau Engkau tidak jaga, tentu kami tidak akan dapat menjaga mereka ya Allah. Kerana Engkau lah Maha berkuasa ya Allah. Innallaha wa malaikatahu Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.